Jadi by glacier karbon. Jadi, ai. Oh, ada senang kalau sikit ready, sebab ada ama. Ready ya? Kalau kau ready ya terus kita start nih. Oh, wait nih mau main countdown tapi deh. Dia pakai topeng dah juga. Ya it ya. Auto. Jam berapa? Auto. Woi, ada bet. Oke, ini ya. Boleh. Eh, bukan kereta. Oh, yang itu gateway pula. Alright. Okay, so diamond mine. Aku orang dah aku dah ibu. Torch this car as soon as you're inside. I gotta tell you, it feels good to be back in the driving seat. Metaphorically speaking, of course, actual driving aggravates my hives. Anyway, it's the calm before the storm. Running through contingencies and backup plans in my mind. Feeling sweat patches creep down my back. Oh yeah, I've missed this. But, wait. Kali ya. Astaga. Macam mana boleh begitu? Kau langgar tu tiangnya terus kita flip. Kejap, yang ini scene macam saya pernah nampak kok. Oh, dekat Call of Duty. Oh, baru masuk. Okay. Ini macam tu yang dekat Call of Duty. No Russian. Just smile normally. Yang we need to kill them all. Come on, stop making that thing with your denture. I'm not. Okay, ready? 1, 2, 3. Cheese and crackers. If no Russian. Not again. Just run, Carol. Ay, halo mulai. Get sudah tepuk. Halo mulai. Okay, go to staff lobby. Oh, dia dah bagi bom sekali ya. Jangan lupa cek nyawa ah. Jangan lupa cek nyawa armor. Left side. Ready? The left side. Reloading. Cepat. Oh. Teddy. Nyawa. Kita tidak health sudah. Team life. Okay. Kalau mati ni gagal lah, maksudnya lihat. Iya. Okay. Ada dua dalam ni tinggi. Dia suruh pergi staff lobby. Iya, staff lobby. Oh, reloading. Nonon. Oh, main bom lah. Coba pakai bom tuh, titik-titik tekan lah kita. Oke. Oh, belakang.
Tendet, tendet. Aku nggak tahu. Oke, oke, jom, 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 jom. Sama, sama. Dia lupa tengok nyawa. Oke, okay. Let's go. Tough lobby. Wih, saya salah jalan. Ada tu, ada jumpa sudah. Wih, saya salah jalan. Hmm? Saya salah jalan. Okay. Uy, ammo saya, SMG saya tinggal 59. Lari. Oh, kejut saya. Dia suruh pergi basement. Basement. Ada orang. Send by. Hati-hati, jangan kita terlampau rapat. Nanti dia auto knock out. Toy, hati-hati. Nanti saya set. Belakang. Ini ada. Ale gele. Belakang. Blok kiri ke kanan. Hop, depan. Hop, base nyawa. Fuck. Give us my jump. Let's go. Sini. Oh, salah jalan. Okay, aku dah buka. Salah jalan. Sini aku. Oh, backup belakang. Dorong. Backup. Kau menasi Hector dam. Apa suruh? SMG saya mau habis. Ammo tu. Di belakang. Astaga, sakit. Apa weapon drop pakai ini? Ini ada. Dan. Dapat ke Adam? Adam tengah fikir. No way. Habis lah emo kita ni. You're done! Ah, apa? Ada tu. Dia tak boleh tu je. Dah tak boleh tembak selalu. Dia buat cepat terus. Tukarlah. Dapat Adam? Kau benar ya? Tamprin kah? Oh. Oh, itu kau cari matching deh. Saya matching dong, saya matching. Eh, dong belakang. You wanna play with me? Ya, ada 4 IG matching. Okay. 17 ammo lagi sih. Bro, I thought I can buy the ammo. Okay dah. Dapat tu dah. Unlock tu dah. Belum. Jom. Sebat lagi sini. Pedrong apa? Tinggal kau pukul lagi. Satu, dua. Dua ni betul je. Ada incoming. Jom. Tunggu DM saya dulu. Pukul dah. Nice. This is a secure system. You'll need to hack it to get down to the vault level. I don't get it. Sudah dapat hack belum? Satu dua betul sudah. Dia stop sana. Dia tengok masuk. Ah, takut dia. Ini.
Betul, betul. Dia takut kawan dia mati. Eh, dia nampak kawan dia mati. Ah, tumbuk dia. Hey, masih hidup. Dapat? Belum. Kamu. Eh, tidak dapat. Oh wait, salah jalan dah. Kau dah. Oh, salah jalan dah, stoy. Situ. Bukan situ. Sini. Astaga. Kasino, bawah ni, basement. Kejap. Sabar dam. Wah, nak tekan-tekan. Kita saya meluru tak. Nyawa aku banyak masih. Aduh. Jap. Yo. Tidak dapat tekan escape. Habiskan ya. Iya, sabar. Siapa yang pandai? Kamu lah buat. Susah pula tu. Nggak, kalau saya tekan escape, saya memang stuck. Memang tidak dapat apa. Tidak dapat tekan hold escape. Kamu ingat lagi yang kita di sana vault tu kah? Saya stuck banget. Tidak boleh. Yus, aman sih kau pula Yus. Apa duit ini jatuh langgakan sama? Eh, nanya mesti ada 4, 3. Ada satu lagi, sabar ah. Wait, where is that? 1000 ni. Dick. Ya, ada orang. Here I come. Pin him down. Wait. Jom tu. Astaga. Jom tembak dia. Shit. Okay. Kamu di mana? Sini. We got some time, so how about a little bonus? Today's takings haven't made it to the vault. Ada orang on the way. It's a two-room system. Find the security room, hold the access button. Itu. Don't get distracted though. Apa nama itu escalator sana? Sudah unlock. Okay, masuk. Okay, tekan. Saya confirm tekan. Nanti tiba-tiba apa lagi? Tunggu. Rupa-rupanya belum klik. One of the keypad. Apa bintu saya buka? Ada orang. This is the right floor. Take care of those goons and you're at the vault. Man down! Wih, siapa maling bom tu? Tengah. Bukan aku. Habis peluru. Auto, ya, saya pun auto, tinggal ah. Tinggal AK lagi saya. Toy. Oh, what do? Ayo, tolonglah. On the way. Kau saya perlu lagi tak? Jumpa dulu guys, stop. Main palu ya tak? Main palu ya kenapa? Jom. Ayo belakang. You'll need to scan the vault access card simultaneously. Dah. 1, 2, 3. Dah. Oh, ada orang. Let's go. Masuk. Mbak, stand ya, Tok. Oh, habis peluru lah. Tinggal satu sih, 6 ya peluru tu. Oh, banyak ya. Dikali lah kita, habis lah. We're almost there. Come on, let's go. Ha, looks like the guard at the vault room isn't there. Happy days.
Eh macam mana itu tadi yang tamperin tuh? Baru berapa aja kau buat tadi kan, John? Tiga, tapi sudah tadi. Oh memang tiga lah. Tiga saja. Wih, dapat di pintu. No, oh, this one lagi. Oh, indah, plan. Aku plan, aku plan. Oke. Okay, now it's a big door, so don't be stingy with the explosives. Bah, lari sana, dam. Lari. Okay. Okay, yep. In 3, 2, 1. Boom. Wih, range dia macam gimana? Range dia macam besar. Siapa? Call, dam, call. Call, call. Siapa trigger? Dumb. Aku trigger. Oh, kenapa? Call. Kau pergi. Kalah. Telefon. Contact. Okay. Habis ni. Kenapa? Ya, ada tu apa? Di detonet. Apa tu? Oh, okay, okay, dah, dah. Merah. Ah, okay. Okay. Let's go. Let's go. Go, let's go. Let's go. Oh, bukan dit. Dia macam painting. I'll keep you updated on the gas. Mana painting? Dalam. Ini terbuka, ini terbuka. There's only so long our hacking team can delay it. Dah buka dah. Dah buka. Dah buka lah dulu. Apa dah buka? Dia suruh loot dulu. Dia suruh loot. Aku boleh buka. Ada bom je tak? Dah. Let's go. Masih buka ah. Baru laju. Okay, let's go. Apa tu? Potong gambar, gambar yang mahal. There's still some rich pickings in there. Okay. Tekan huruf A, AWSD, atas bawah kiri kanan. Oh. Ada lagi tu. Ni tu. Tidak dapat. 40 seconds. Sini ada dua. Kejoh. Let's go. Apa huruf dia? Si nampak tu. AWSD. Oh, gila belum dekat. Dia kiri kanan din. Ikut kompon apa nama ya? Bergerak. Kiri kanan. Dulu. Lajo. Dah. 10 second. Lari. Dua juta lebih oh. Dua juta. No, I'm dead. The ball. Nah, cepat sebelum kita mati kena asap ni. Looking good. Get all that across the finish line and we're home. Ready, 3, 2, 1, go. You'll need to sync your key card swipes on the way out too. Go to one of the keypad. Okay, let's go. Go. Macam mana kita mau berperang ni? Mau sepana. Lurun. Gila, 2 juta oh. 2,350,000. Oh ya, tapi kena hati-hati ya. Kalau kita kena tembak, dia kurang tu. Oh ya, tembak back ya. Hilang duit lah. Mau kena tembak, hilang duit lah. Ya, nah tu. If the double back get damage, you... Tolong kita terpaksa main tap sini. You're dead. Aduh. Mati. Keluar. Mati dah. Keluar sana. Ayo.
Okay, okay, okay. Okay, sambil cover, jom. Dah bang. Dah orang. Kau ada titi. Kita usah distract. Okay, nice. Oh, no. Wih. Astaga, kenapa set sedang reload? Paling hebat lah animation deh. Nice. Okay. Get behind something. Home stretch. Layan ni yang misi itu. Anjay. Keep me covered. Back lagi. Screw you. Die, asshole. Eh, padahal kau sih hadap. Dan kau panah bola lah. Boleh hold lah. Okay, satu lagi. Sabar. Dam. Wah, sudah banyak duit dong. Sudah banyak duit. Oh, ya. Kaya. Dorong. Okay. Okay. Alright. Tuh, duit nak dari back out deh, Dam. Lu tak di aku balik kan dia tak. Ah, tu. Okay, send by. Oh, this one lagi. Apa dengan lagi? Ya, bisa duduk, bisa duduk. Paluk. Oh, nice. Pukul dia lagi. Palu. Boleh. Oh, salah. Boleh. Tuh, saya dah friendly teammate lah. Eh, hey, belakangku. Wih, dia spawn dari mana tu? Wih, ada lagi tu. Oh, ada orang sana ujung. Teti. Oh, ni hari dia tidak bagi kita pick. Kita incoming. Woi, nyawa aku gila. Teti. Bukan aku. Bukan dia. Dia masih pegang AK. Tolong. Astaga. Aduh. Sorry guys. What happened? Menyangkut di pintu kah? Ya, terkeluar lah pula. Astaga. Ya. Keluar apa? Dia terkeluar dari pintu. Dari pintu. Gara-gara mau semangat mau kasih apa? Pukul pakai spanner. Oh, ulang lagi. Ari, catch up. Press catch up. Aduh. Semangat betul kasih ke apa? Pukul orang. Saya peluru baju. Aduh, sakitnya. Aduh, mati. Kejap. Dia bagi kita Mark II punya weapon, Pak. Ya, lah tadi Mark II punya weapon. Oh, sebaik dia ulang di sini. Oh, ada peluru dah. Ada peluru dah. Habis, cok. Memang makanan lah. Yes. Jangan lupa apa, ammo, armor. Ammo tiada, cok. Ammo tiada. Jangan cakap pasal ammo, cok. Nah, armor. Mantap. Kita terus John Wick kah? John Wick. Maju depan terus. Maju. Maju and then kita pukul dia. Ale, hidup. Ui. Coba lagi mau try hack. Aku. Bismillah. Bah, jaga nanti ya. Emo habis. Aku lepas ngadain. Hanya tiga. Lepas kau sudah hack kan, kau tengok kami ya nanti. Kami tiga. Dam, sini kau. Kita tiga pukul dia. Baru-baru.
Gila kejam ni geng. Ya. Yeah. Mana ada gangster buat ini macam. Ini gangster memang salah tipu punya mah. Ini punya orang ah. Ya. Ini kau gangster. Aku ni ducong lah. Aku ni ducong lah. Lagi damage mana daripada damage nyawa aku. Nyawa saya, nyawa saya. Cepat, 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 cepat. Jangan biar kawan tertembak. Let's go, let's go. Duit hilang nanti. Pukul dia, pukul dia. Alah, saya baru kasih, saya baru mau kasih knock dia. Tuh, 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 dalam tuh, sorang. Ya. Yeah. Alah, tidak. Tiap bang, ngomong saya tengah reload juga tadi. Oh, belakang, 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 belakang. Belakang. Jom, jom, jom. Jom, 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 jom. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Jaga pintu tu. Jom, jom, jom. Jom, jom, jom. Okey ni, ni kaya lagi ready untuk kita. Lari lari, siapa siapa buat kereta? Cepat cepat cepat, jom jom jom. I thank for follow, glittery. I feel, I smell money. Wow, gila lama bintang tu. Iya. Ball ni, nah. Di luar ni, belakang kita kan? Polis, gimana kan kau? Oh, get, kereta gateway sini guys. Nih, jom, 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 let's go. Masih juga pakai senapang ni ya. Wih, kena tembak cok. Oh no, kiri kanan depan belakang ni cok. Iya. Jom, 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 lari jak, lari. Berat, lari. Berat. Oh no, I smell money. Let's go. Not, not here, not here, this way. Jom, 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 mana jom, mana jom. This way. Uy, tu lagi sana. Tu lah saja, mau yang tu atas tu. Tak ada, tak ada cover. Oh, okay, okay, okay. Sini, dia masuk. Jap. Jangan aku boleh masuk. Lompat pagar, lompat pagar sini. Berat lah back ni. Itu loh, painting siapa pun berat tak? What the heck, teknologi kok? Yeah. Kebal kali berat. Tong tong bat tegel, ada bat tegel kan tadi. Nggak fit lah, padahal level 73 sah. Lembab dia berlari. Ya kejap, kamu perasan lah kita punya tim live ada satu. Ikut yeah. Kosong lah tadi. Iya. Yeah. Bruh. Maybe to use Ah, oh, glittery, I don't care, glittery. Wah, laju gila sih tuh ayah sana. Boleh laju? Apa lagi, lompat-lompat lah? Iya. Wah, lompat-lompat lah, kau tuh. Wih, ini ada orang. Boleh tembak orangnya. Berat deh. Aman, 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 aman. Smell money. Oh, ada si Big. Kita pakai sibik. Aku pakai sibik. Tanah lah. Sibik putih. Ah, tanah, tanah, tanah. Okay, okay. Oh ya, kalau nanti sudah habis bintang kan, jangan apa nama? Satu kereta ke apa? Nah, satu kereta. Satu kereta aja lah. Ah. Wih, ay. Astaga, kenapa begitu tu? Kenapa? Oh, ada tu. Bukan ada. Macam tadi juga si Adam dia apa? Emang duit ni. Oh, bagi. Oh, lampu tinggi kan? Aku dah beli kan duit lah tadi. Oh, kau memang begitu ya? Astaga.
Kenapa firebomb tu dah boleh dibalik lah? Baling, baling, klik. Kita klik, klik sebelah. Kau sudah hold kan, terus kau tekan apa je? Hold, saya klik. Wah, lama hilang kamu. Meletup. Jangan kau umpan depan. Oh. Mati kita. Oh, oh, kita ada pipe bomb saja. Astaga. Oke, gini kalau balik. Wah. Kau jalan lagi sini yang nanti termasuk lagi sana. Jalan si Trevo ini. Sabar, Jo. Sabar, Jo. Tengah mencari jalan ni. Terus juga, ibu yang mengebom. Hati-hati. Steady lah. Di belakang tengah chaos, so don't worry. Wow, we really kicked the hornet's nest. It's amazing how fast the police response time is when the guy calling 911 is a billionaire. Oh, or what should I say? It's a billionaire after his next insurance premium comes through. Economic justice is a beautiful thing. Uy, nice, Steve. Gila. Alah, Jo. Kiblat baru, Jo. Wow, oke. Okay. Dapat kah? Kita dapat, sebab ada polis di depan. Ada polis di depan. Pusin mana? Eh, ke atas. Tapi tapi mana masih klik klik bah itu lah tu. Ini berjalan ke tapi yang ah tu tu tu. Lagi susah jalan tu nak. Oh ni nah ini yang mission si Trevor tu. Yang kasih antara kasih langgar dia kereta api ataupun escape kasih kasih lepas dia. Itu klip-klip sudah. Ya. Okey, klip-klip sudah. Cari tunnel lo. Heli. Sini lo, sini lo. Sini lo. Jom. Aku boleh sini jom. Boleh. Get away cars, go! The driver has them in position. Oh, yes, boleh. Memang ni. Oh, heli. Heli kah? Heli on the way. Oh, let's go. Let's go. Cepat, heli on the way, Belakang, heli. Astaga. Cepat tolong ngerti. Cepat. I think we need to find tunnel lah. Yeah. Kena find tunnel dia. Yeah. Find tunnel. Jauh lagi kita pusing. Eh, tu klip-klip sahaja. Jauh lah. Mana tu? Dekat Sandy Shaw kah? Hai. Ang heli kanan. Dekat Peleto, Peleto Bay. Ah, Peleto Bay. Excuse me. Jangan sejalah ada kereta api tiba-tiba spawn depan terus langgar kita. Mana dong? Nice. Ui. Ui, bangsa kereta. Ui, hati-hati. Ui. Meletup kereta, bye. Nampak. Ya, jalan mati. Nah. Uh-oh. Oh, okay, nice. Astaga. Go. Aduh, ui. Ash, polisi lah. Kopi mana? Kopi malam lah. Heli nampak kita. Betul lah. Oh, stuck. Saya. Jalan. Iya.
depan gua ada. Wih. Waduh, kena. Eh, dapat tembak. Kita ada apa aja? Ada pipe bomb ya. Astaga. Wih, hilang semua. Wih, ada kereta sana depan dua. Aduh. Bom titi. Bom titi titi. Habis ya. Level up ya polis. Gila banget. Astaga, polis tu. Kacau lah. Okey. Oh. Oh, yang oh, ini tempat. Ini tempat yang si Trevor mau lompat atas kereta api. Wai. Jangan ada tunnel tuh nah di dalam. Limpas aja. Oh iya, oh polis. Chill. Allah bawa polis. Oke. Ya. Chill. Lek. Gelap ada gua habis itu. Blok. Kabar. Dam. Sabar. Sama kan? Ada kereta depan. The cops. If we take them to the buyer, this is all for nothing. Oh, udah deliver ya? Klik-klik lah, aduh. Tunnelnya mana? Mana tunnelnya? Udah deliver ya, Tega? Belum. Kita mau kena lose the pop. Oh, hilang dah dalam map kan? Ya, kita kena lose the cop. Oh, tadi ada klip-klip. What the heck? Betul klip-klip. Oh, pun di dalamnya juga. Tuh, kita nampak tu besar tu, Mepo. Dia dah helikopter ke? Boleh tau? Dah. Dia boleh ke? Tidak dapat. Dia suruh pakai gateway juga. Oh. Bukan. Dia ada helikopter polis. Itu on the way ada dua. Lalu dia ada apa ramai? Sekejap. Dapat kau tepuk sana. Tidak dapat. Heli. Abisnya heli. Mana kau mau lari? Kau tidak boleh lari dari saya ada juga. Oh ada heli. Ah ada sini. Okay, chill. Amat. Okay, turn X. Allah, armor. Boleh. Armor saya habis sudah. Ya, tengah lagi. Aku kan aku dah mati dah tadi. Okay, nice. Itu kau nak weapon. Kau kan kau sini. That we are on the verge of pulling off the single greatest feat of organized criminality this city has ever seen. So slow, dumb. Off the top spot. Kalau kita take damage, kita kurang ya tu. Kanan. Chill. Yeah. Tequila. Tequila. Oh, dia boleh minum dah, kau biar aku ya. Jauh lagi yo. Ya, pusing ya, aku shortcut dah. Kau shortcut ya? Jalan tunnel ya. Oh no. Allah. Tidak. Mbak. Astaga, kurang sudah kita punya apa. Okay, chill. Pusing. Sabar guys. Okay, nice. Jadi, jangan langgar batu. Tampilan aja guys. Eh, kopi mana? Masalah kan? Astaga! Pergi.
Mau meletup saja kereta ni. Nice. Eh, satu beg dia bagi. Macam empat tadi kita pakai isi. Empat. Dan dia tu kita curi.